Benamli. Phew. Dapat juga eh. Terima kasih. Soalan terlulas eh 13. Sorry. Pak Menteri. Terima kasih Datuk yang betul. Seronok dia nak, nak <laughs> soalan. <laughs> Terima kasih. Saya pun seronok je sikit. <laughs> Terima kasih yang Bung Senator atas soalan. Uh, Datuk yang diputuskan izinkan saya untuk menjawab secara bersekali pertanyaan, pertanyaan jawab selisan pada 4 April 2024 iaitu esok oleh yang berhormat Senator Datuk Wira Dr. Muhammad Hatta bin Ramli. Ini kerana ianya menyentuh mengenai isu yang sama iaitu berkenaan kawal selia teknologi kecerdasan buatan artificial intelligence. Boleh ya? Boleh. Datuk yang diputua, dalam era di mana sains dan teknologi memainkan peranan yang besar dalam kehidupan, Rakyat telah didedahkan kepada konsep kecerdasan buatan atau AI ataupun artificial intelligence AI dan aplikasinya aplikasinya yang semakin meluas. Walaupun kita sedar akan kepentingan dan kebaikan teknologi AI kepada rakyat dan negara, penggunaan teknologi AI perlu dikawal selia bagi mencegah penyalahgunaan atas maksud tertentu. Buat masa ini pemantauan dan kawalan ke atas teknologi digital seperti AI ini masih berada di bawah akta dan perundangan sedia ada seperti akta komunikasi dan multimedia, akta pelindungan data peribadi, akta transaksi elektronik dan lain-lain. Kaedah perundangan mempunyai beberapa kelebihan khusus yang tidak terdapat pada mekanisme kawal selia yang lain seperti penguatkuasaan menangani isu dengan sistematik dan rangka kerja yang komprehensif. Tetapi kebergantungan semata-mata kepada mekanisme perundangan akan boleh merancatkan perkembangan inovasi teknologi AI dalam negara. Ini kerana kaedah perundangan hanyalah salah satu daripada mekanisme untuk mengawal selia teknologi AI selain standard kod etika, pengauditan dan penilaian impak dan juga pendidikan dan program kesedaran. Justru selaku kementerian yang menerjui sains teknologi dan inovasi negara mesti telah merangka garis panduan governance dan etika kecerdasan buatan atau dengan izin artificial intelligence governance and ethics AIGE. Garis panduan ini dibangunkan khusus untuk tiga kategori utama iaitu pengguna dan orang awam, penggubal polisi dan juga penyedia dan pembangunan pembangun teknologi berasaskan AI. Secara umumnya, AIGE ini menerangkan bagaimana tujuh prinsip AI yang bertanggungjawab dapat diterjemah dan diterafkan oleh ketiga-tiga kategori utama, ketujuh tujuh prinsip AI yang bertanggungjawab ini adalah pertamanya keadilan, kedua kebolehpercayaan, keselamatan dan kawalan, ketiga privasi dan keselamatan, keempat keterangkuman, kelima ketelusan, keenam accountability, dan ketujuh kemaslahatan dan kebahagiaan manusia. Untuk makluman ahli yang berhormat, garis panduan ini jangka akan dilancarkan dalam masa yang terdekat. Pematuhan kepada garis panduan ini dapat memastikan penggunaan AI secara beretika dan selamat termasuklah membendung risiko dan impak negatif yang timbul daripada penggunaan aplikasi AI seperti Sora. Terima kasih. Soalan teman. Uh, terima kasih uh, Tok Menteri, terima kasih uh, Tok Menteri. saya rasa jawapan untuk dua soalan saya hari ini dan esok Masuk soalan tambahan ini lengkap. Cuma, adakah kementerian menyediakan satu rapid task force untuk mengesan uh, penyalahgunaan AI supaya tidak merebak menjadi fitnah yang besar dalam negara kita? Terima kasih. Pak Menteri. Seperti yang saya telah sentuh awal tadi, kita memang apa nama yang kita nyatakan tadi telah membangun satu garis panduan Garis panduan ini yang tujuannya adalah antaranya juga untuk mengawal daripada berlakunya fitnah ini. Makanya buat masa ini, pemantauan dan juga kawalan ke atas teknologi digital seperti AI ini masih berada di bawah akta seperti yang sebut tadi komunikasi. Dan inilah antaranya untuk kita cuba mengatasi. Ya. Bila mana kita sudah laksanakan garis panduan ini tentu akan ada susulan kepada cara kita menyeliah. Kepada mengelak daripada perkara-perkara yang negatif dalam penggunaan teknologi AI. Terima kasih. Menangkan uh, Profesor Awang dengan Menteri Pendidikan masih ada lagi saya benarkan soalan